telah memukau ribuan peminat bola sepak tanah air. Lariannya digurungi lawan. Allahyarham Mokhtar Dahri atau Supermop, legenda yang tiada ganti. Allahyarham Datuk Muhammad Mokhtar Dahri, namanya masih segar dan bugar dalam sejarah bola sepak tanah air. Tentu sahaja, kehebatan legenda bola sepak yang terkenal dengan gelaran Supermop itu tidak pernah terhakis dan terkikis dari ingatan para pencinta bola sepak negara. Walaupun telah 29 tahun beliau meninggal dunia, namun aksi-aksinya di padang pasti kekal terpahat sepanjang zaman. Apa tidaknya sejarah kegemilangan bola sepak negara yang dicipta oleh beliau dan rakan-rakan seperjuangan merupakan detik-detik yang paling indah dalam bola sepak negara. Allahyarham Datuk Muhammad Mokhtar Dahri, dilahirkan pada 13 November 1953, adalah legenda pemain bola sepak kebangsaan Malaysia dari Selangor. Beliau telah diberi gelaran Supermok kerana kecemerlangannya menjaringkan banyak gol sepanjang kariernya. Dia mewakili Malaysia dari tahun 1972 hinggalah 1985. Dilahirkan di setapak Kuala Lumpur, Mokhtar mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan dari 1960 sehinggalah 1965 dan Sekolah Menengah Kebangsaan Victoria daripada 1966 sehinggalah 1970. Anak kepada Dahri Abeng dan Maimun Sadikin ini mula mewakili Selangor pada tahun 1971 pada Piala Burnley. Beliau juga pernah menyertai beberapa kelab bola sepak antaranya Kelab Sultan Sulaiman, Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKNS, Talasco dan Kuang Yik Beng. Mokhtar Dahri merupakan pemain yang amat setia dengan Selangor. Malah isterinya pernah mendedahkan percubaan pasukan lain yang ingin mendapatkan khidmat beliau. Nama Allahyarham tetap kekal bersama Selangor. Saya hidup dan mati untuk Selangor. Kata-kata itu sudah cukup untuk membuktikan kesetiaannya kepada pasukan Selangor. Mokhtar Dahri mula mewakili pasukan Selangor pada tahun 1971 ketika menentang Sarawak di Kuching dalam pertandingan Piala Burnley, namun tidak bermain dalam perlawanan tersebut. Sebaliknya, perlawanan pertama beliau adalah ketika menentang Kedah dan kepercayaan ini dibalas Mokhtar dengan menjaringkan gol pertamanya. Pada Februari 1972, buat pertama kalinya Mokhtar Dahri beraksi untuk kesebelasan utama pasukan bola sepak Selangor, iaitu ketika perlawanan persahabatan menentang Kelab Hitachi dari Jepun. Kelebihan dimiliki Supermok banyak dengan sepakan deras bak peluru menjadi elemen penting hinggakan tiga jari mendiang R. Arumugan, bekas penjaga gol negara, pernah patah ketika cuba menampannya. Itu belum dikira bijaknya penyerang ternama negara itu membaca gerakan lawan dan meloloskan diri. Pada April 1972, buat pertama kalinya juga Mokhtar bermain dengan perlawanan akhir Piala Malaysia menentang Perak. Namanya terokeh gah apabila menjaringkan gol pada minit ke-29 hasil umpanan Rahim Abdullah. Keputusan penuh Selangor membuahkan hasil buat Mokhtar dan Selangor apabila mengungguli Piala Malaysia dengan kemenangan 3-0. Sepanjang bersama Selangor, Mokhtar berjaya membantu pasukan tersebut menjulang Piala Malaysia sebanyak 10 kali. Malah pada usia 33 tahun, beliau berjaya muncul sebagai penjaring terbanyak dengan menyumbang 12 gol. Selain itu, beliau juga pernah mengetuai pilihan Selangor menentang Boca Juniors yang diketuai legenda bola sepak dunia Diego Maradona. Sepanjang kariernya sebagai pemain bola sepak, Allahyarham telah mewakili negara sebanyak 167 kali di peringkat antarabangsa. Tidak sekadar itu sahaja, malah Mokhtar telah berjaya meletakkan negara di kedudukan tertinggi pentas bola sepak Asia dan seterusnya membuka mata kuasa bola sepak dunia. Mokhtar Dahri yang menyarung jersey nombor 10 ini sememangnya digeruni oleh pemain bola sepak rantau Asia setiap kali bertanding di dalam dan luar negara. Malah ketika berusia 23 tahun, sekitar tahun 1976, Mokhtar diiktiraf oleh majalah World Star Soccer sebagai penyerang terbaik Asia, dan pada tahun yang sama juga beliau dinobatkan sebagai olahragawan kebangsaan 1976. Beliau mula menyarung jersey wakili negara sejak 1972 dalam Piala Jakarta Raya. Nama beliau menjadi masyhur setelah menjaringkan 2 gol ketika menewaskan gergasi kelab Inggeris Arsenal dalam satu perlawanan persahabatan pada tahun 1975 di Stadium Merdeka. Keadaan menjadi semakin hangat apabila keesokan harinya tersebar kabar angin yang mengatakan Mokhtar telah bersetuju untuk menerima tawaran daripada pasukan Arsenal untuk bermain dengan mereka. Pada tahun 1978 dalam satu perlawanan persahabatan menentang skuad England B, Mokhtar telah menyelamatkan maruah negara dengan menjaringkan gol penyamaan satu sama. Ketika menentang Kuwait dalam perlawanan akhir Pesta Bola Merdeka, beliau telah menjaringkan 2 gol. Pada tahun 1974,
Mokhtar telah mencipta rekod peribadinya sebagai penjaring gol terbanyak dalam satu perlawanan antarabangsa setelah menentang Filipina di Sukan Asia di Tehran, Iran. Tahun 1985 merupakan tahun terakhir Mokhtar mewakili negara. Perlawanan terakhir beliau ialah ketika menentang Korea Selatan pada prakelayakan Piala Dunia di Seoul. Dalam perlawanan ini, Malaysia tewas 0-2 dan Mokhtar mengumumkan persaraannya di peringkat antarabangsa. Untuk pengetahuan anda, Mokhtar Dahari menghadiahkan jersey nombor 10-nya kepada Raja Muda Selangor sebelum bersara. Sepanjang mewakili Malaysia di peringkat antarabangsa, Mokhtar Dahari telah mencipta 125 jaringan. Beliau telah mewakili negara sebanyak 167 kali. Manakala jumlah jaringan gol olehnya dalam Piala Malaysia ialah sebanyak 177 jaringan. Rekod ini merupakan pencapaian terbaik pemain negara dan sehingga ke hari ini tiada lagi pemain yang dapat menyaingi rekod ini.